Timbalan Yang di-Pertuan Agong Sultan Nazrin Muizzuddin Shah mengingatkan pemimpin negara ini supaya tidak melibatkan diri dengan gejala rasuah. Ini kerana rasuah ialah barah berbahaya dan menjadi punca kepada kejatuhan kerajaan. Sultan Nazrin dalam titahnya menjelaskan pemimpin berperanan besar mewujudkan dunia yang aman dan kehidupan yang sejahtera kepada rakyat. Ummah merindui kepimpinan yang tidak melakukan kezaliman, tidak menindas, tidak menipu dan tidak bersifat munafik. Ummah semakin menyuarakan kerinduan untuk dianugerahkan kepimpinan yang tidak rasuah, tidak menyalahgunakan kuasa, tidak mengamalkan nepotisme dan tidak bersifat pecah amanah. Baginda bertitah sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan.